Ini ialah recorder XM. Apa kebaikan dia? Kerana dia ada yang fungsi yang paling penting ialah face detection, human detection. Ini paling dua yang paling baik. Kalau compare kepada motion detection, engkau mesti dapat nampak kelemahan dia. Okey, apa kebaikan face detection dengan human detection? Sekarang saya tunjuk kepada you. Di tepi kiri ni semua, kanan sini, semua face detection. Dia akan keluar. Ada orang jalan lepas unit kedai saja atau unit office atau rumah you, dia akan keluar. Apa kebaikan? Semua channel boleh buat. Okey, kebaikan ialah dia boleh playback dengan cepat. Okey, lepas tu, kalau lagi satu ialah human detection. Kalau tak nampak muka you, tak nampak muka you, kalau nampak belakang you, dia pun akan tangkap. Kalau pakai topi atau pakai topi keledar, motosikal, dia pun tangkap sama you. Okey, sini saya buat satu contoh di sini. Playback. Kalau compare ke motion detection, tengok di sini, you akan faham kenapa dia akan memanfaat kepada pengguna. Okey, first, ini ialah event 545 saya tekan. Tengok, sini ada spider web. Spider web kalau ada ini, dia akan, kalau pakai motion detection, dia akan sentiasa berrekod tak berhenti-henti. Kalau satu, macam ni satu minit, satu event, 1 jam 60 event, 12 jam 720 event. Macam mana you nak cari itu event? Lagipun dia akan occupy hard disk space. Hard disk you akan makan lagi banyak, lagi cepat. Tetapi pakai human detection, dia tak akan bergerak. Tengok, loading ni ada jalan, motion detection kena juga. Tetapi human detection tak ada. Okey, nombor 2 event dia tekan. Tengok, dia akan keluar, ada orang. Tengok, walaupun ada ini spider, dia tak akan mengganggu dia langsung. Dia apa? Nombor 4 event. Nampak? Tengok, nampak. So ini banyak senang. Lagipun dengan face detection semua, di dalam telefon bimbing you akan nampak muka dia. Lagi senang. Tekan saja, dia akan playback. Okey, okey, tekan saja, dia akan playback. Nampak? Baju merah keluar. Muka sama. Betul tak? Senang. Ini yang akan menjimatkan masa you pergi cari satu event yang you nak cari. Lagipun hard disk space akan jimatkan lagi banyak. Terima kasih banyak-banyak.